pada peringkat awalnya, Hakim Mahkamah Pilihan Raya yang terdulu telah memutuskan bahawa kes petisyen itu tidak berasas. Dia telah membenarkan bantahan awal daripada pihak kita, tetapi mereka merayu ke Mahkamah Persekutuan. Di Mahkamah Persekutuan buat keputusan menghantar balik kes ini ke Mahkamah Pilihan Raya di Melaka ni. Jadi kita telah menjalani selama 9 hari. Pembicaraan saja 9 hari. Persiapan tu tak saya kira lah. Sebutan kes dan sebagainya banyak lagi. Dalam tempoh 9 hari itu seramai 28 saksi. Bukan sikit. 28 saksi telah dipanggil. 25 daripada pihak yang memasukkan petisyen. 3 saja daripada pihak kita termasuk YB Mas sendiri. Kos sebanyak RM50,000 dibayar kepada responden oleh pihak pempetisyen.